Okey, sebuah kereta aruh owner daripada PJ. Dia follow dengan saya punya YouTube lah. Kata kereta dia menyentak. Kembali lagi kita tengok kereta ni bermasalah apa. Nanti kita akan review dengan owner kereta. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. Hari ni saya nak menceritakan sebuah kereta aruh. Macam biasa gear menyentak lagi, tapi tak pernah mari lagi sebab kereta baru lagi ni. Owner daripada PJ, dia kata kereta dia menyentak, masuk reverse menyentak. Puas juga saya cari. Walaupun lalai kat depan lah, kita cari. Pucuk apa? Nanti kita review tanya dia punya owner macam mana sebab apa menyentak. Okey bang. Abang, saya nak tanya abang. Abang review sikit pakai mic saja ni. Ya. Yeah. Macam mana kereta aruh abang ni, menyentak macam mana? Salam sejahtera Abang Zu. Terima kasih menjemput saya dalam channel abang. Yeah. Kereta saya ada masalah mui menyentak masa gear letak reverse. Yeah. Masalah ni berlaku sebab saya punya kereta hantar servis dekat itu berdua. Masa yang kena saya langgar belakang lah. Tapi sebelum, kalau ikutkan sebelum ni tak menyentak kereta ni? Tak ada menyentak? Tak, apa? Langsung tak ada. Sebab tengok daripada segi nama pelik, baru lagi kereta ni. Memang terlalu baru lagi. Usia memang terlalu baru tapi dah menyentak. Kalau ikutkan terlalu baru lah menyentak ni bang. Baru jadi. Dia yang menyentak tu hanya reverse sajalah. Menyentak kan? Kalau yang jalan straight macam kita drive masuk D tu tak menyentak kan? Okey yang tu? Tak, semua okey. Semua okey. Semua gear reverse saja. Reverse sajalah. Ya saya mami. Belum mai bang. Ya. Okey bang. Terima kasih ya. Okey, kereta ni first owner cakap kereta dia menyentak. Kalau kita tengok daripada kotak dia punya kotak fuse ni. Dia kotak fuse ni dia ada tulis IG bag. IG bag atau kita kata bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu ni bag ni reverse lah. Reverse tu dalam art undur. Bila fuse ni bermasalah ataupun putus, dia secara automatik dekat meter dia tu, meter ataupun dekat dalam kereta tu dia akan blinking ataupun lampu tu tak menyala. Kalau anda kata tak nyala tu, kita pastikan dulu, check dia punya fuse dulu. Pastikan check dia punya fuse dulu. Kalau anda kata fuse ni tak bermasalah, kita boleh check benda lain, sensor dia punya TCU ke tu nombor 2 ataupun nombor 3. Yang pasti kita kena check paling pasti utama dulu, nombor 1, check dia punya fuse dulu. Nanti kita tunjuk dia menyentak macam mana. Ni fuse saya tukar lain. Nanti kita masuk balik fuse lama. Kita tengok. Ni dia punya fuse. Kecil dia punya fuse. Kita masuk balik. Kita dah test tengok dekat dalam. Kita masuk balik dah. Kita tengok. Owner ni mari jauh daripada PJ. Kita tukar dalam. Kita masuk balik. Macam mana cara dia blinking tu, kita tengok macam mana. Tunjuk dekat meter lah. Mari tunjuk kat meter macam mana. Okay, kita start balik anjir. Tengok dia punya blinking. Salah satu punca fuse putus. Tapi punca fuse putus tu, dia fuse putus dia mesti ada punca. Mesti ada punca. Tapi terima kasih agama China, dia support Ju Motorsport. Kita tengok balik dia blinking macam mana. Ni truck zoom dekat betul dekat kat meter. Nampak meter? Nak atas sikit. Nampak. Kita masuk art. Masuk art dia kosong dekat situ. Dia kosong. Dia menyentak. Sekali lagi. Kita tengok dia kosong dekat situ. Bila kita masuk art, dia menyentak. Masuk art balik. Dia kosong lampu situ. Tak nyala lampu benda. Bila masuk P, ada lampu. Bila masuk N, ada lampu dekat N. N ni natural. Free lah. Batu D, ada. Tapi bila masuk reverse, kosong. Tapi perhatikan dekat kereta. Bila kita masuk dekat kereta, perhatikan bonnet. Dekat bonnet. Kita tengok. Bila masuk art, dia menyentak ke tak menyentak. Kita tengok kereta dah. Kita masuk art balik. Betul menyentak lah. Tengok. Pastikan dekat NJ tengok. Menyentak ke tak menyentak. Kita masuk art balik. Menyentak ke? Boleh terasa kuat. Kita dekat dalam kereta pun terasa menyentak. Kita masuk art balik. Kita masuk art balik. Okey, solution kereta ni. Kita mati NJ. Masuk P. Solution kereta ni. Dia punya PU putus. Kita masuk yang kedua pun putus juga. Ni nombor 2 macam dia punya spare lah. Spare dia ada letak sini pun putus juga. Salah satu punca dia sebab kita buka habis ni semua. Kita tunjuk dekat dalam. Salah satu punca dia, punca dia tengok dalam ni. Punca dekat dalam ni. Ni dia punya wire owner tambah lah. Owner tambah. First owner takut masalah. Paling takut masalah gearbox. Dia paling takut. Dia pergi
check dekat workshop tu, dekat ni, takut masalah gearbox lah. Sebab dia takut sangat gearbox ni, sebab kereta baru. Okey, kena gearbox. Wayar ni untuk kamera. Kamera kita reverse lah wayar ni. Lepas tu, bila saya tukar view, saya tengok belakang ni, memang dia dah potong dah, tapi saya pergi dengan tangan terasa panas. Owner pergi pun terasa panas. Terasa panas mesti ada shock dekat dalam. Mesti ada shock ni. Lepas tu kita buka dekat dalam ni, tercik api. Ni soket buka balik. Panas sikit hari ni. Soket kita buka. Dia soket ni dia pergi ke belakang, direct ke belakang ni soket ni. Tak punya lah dia. Bak mesti panas. Takutnya tak nyala. Dia direct ke belakang. Yang ni dia pergi ke belakang lah daripada ni. Dia sambung dekat dia punya Android ni. Dia sambung pergi ke belakang. Yang tu mungkin formula dia potong tu. Potong dia nak tahu benda tu syok tak syok lah. Dia potong tapi dia buka soket sini. Tapi selepas kita buka soket ni, kita masuk balik view dia. Kita masuk balik view. Ni kita buka balik view yang putus. View yang putus kita buka balik. Kita masuk view baru. Ini panjang sikit. Masuk view baru. Sekejap kita tunjuk dekat kereta. Boleh agak korang semua boleh share, boleh like. Saya punya YouTube channel. Baru lagi YouTube channel saya ni. No, tapi oh no, nasib baik dia support. Walaupun dia agama Cina, dia support. Dia cari baking Melayu. Dia kata tengok video baju jadilah. Dia tak ada cuba. First ni mari ni. Tapi kita cuba usaha dengan yang terbaik. Kita tengok. Kita terus tak balik. Kita cuba ya. Kita pun tak ada hangat. Tapi kita cuba. Agak korang boleh boleh like. Dia boleh support ilmu yang sebab tak ada ni. Untuk naikkan bahasa kita. Apa yang kita boleh cari, kita cari dulu. Perhatikan dekat meter. Kita tukar feel lah air tu. Kita masuk art. Ah, tu dia. Art ni ada dah. Tadi kosong ke? Tadi kosong. Berarti tadi kosong. Ni art dah ada dah. Tak. Pergi balik. Pak, kita masuk art balik. Art balik. Okey. Tak ada masalah. Tengok balik dekat meter. Ada dah lapuk art. Tadi tak ada. Tadi kosong tu. Dekat art tu, kita masuk N balik. N. Dia netro atau PD3, dia tak ada masalah. Dia nyala. Tapi art tadi tak nyala. Tak menyala. Ni pun tak menyentak dah. Kalau kita perhati dekat kereta, kita tengok perhati dekat kereta dekat NG, kita masuk art balik, menyentak tak? Masuk art balik. Tu art. Betul. Balik. Okey, kita reverse sikit kereta. Tengok, tak menyentak lah kan? Tak menyentak. Okey, masalah kereta ni hanya punca daripada view saja. Punca daripada view bermasalah. View bermasalah. Dia kalau view bermasalah ni, saya masuk dua tu ni. Dia buat dah dekat kedai lain. Tapi memang putus juga view. Tapi putus view tak ada guna. Kalau orang tukar 3, 4, 5, 10. Penuh dalam poket kalau tukar. Dia kalau putus view ni, dia ada punca. Jangan kita solution tekan kepada gearbox. Gearbox payah nak rosak. Sebab saya tak ada jumpa lagi isu aduh ni masalah gearbox. Kereta baru lagi. Bila kita tukar pun putus juga, mesti ada masalah dekat mana-mana. Jadi kita cek tu, cek bila pasal piuh lahir pun ambil spare, dia putus juga. Lepas tu tengok wayar belakang tu ada panah. Bila pergi panah, kata panah ni mesti ada masalah. Lepas tu saya buka soket dalam tu, soket yang direct untuk pergi ke kamera belakang tu. Bila buka tu sejuk lah, tak ada masalah. Bermakna dia punya wayar tu ada shock lah. Wayar tu ada shock dalam body. Nanti orang boleh pergi kedai seseri lah tukar lain. So daripada soket tu, tarik daripada belakang tukar lain. Iaitu boleh buat ya kedai seseri. Sebab saya workshop tak ada wayar macam tu. Nanti dia boleh cari lain. Janji kereta okey, dia tak menyentak. Yang tu je kita nak. Janji kereta tu masuk reverse tak menyentak. Bila menyentak boleh pakai, tapi kita rasa dalam tu tak sedap menyentak. Lepas tu dia boleh merosokkan apa benda. Mounting engine kita, mounting gearbox senang rosak. Sebab kereta baru, tapi bila menyentak, kita masuk gear, kom. Dia tendel benda tu, tendel. Sebab dia punya engine mounting ataupun gearbox mounting, dia getah je benda tu. Lama-lama dia menyentak, dia bertolak-bertolak, jahanam. Tak pasal-pasal benda yang tak rosak, bila kita pakai-pakai dengan gearbox menyentak, terpaksa habis lebih lagi duit tu. Sepatut benda tu habis, orang cakap, 200-300 ataupun 100. Tak tahulah dia atas-atas pomel. Tapi dengan keadaan kita, kalau kita cek awal-awal murah, tapi kalau kita terlampau kita buat, tak tahu kita pakai juga, boleh mengakibatkan kos tu lagi tinggi. Tapi saya terima kasih kepada Ono. Ono daripada PJ, tengok muka Ono sikit. Ono daripada PJ support Jumotorsport. Jauh sikit. Terima kasih bang.
support je. Terima kasih Abang Zu sebab kongsi ilmu ni bagi. Ya, betul. Saya. Kalau anda kata ada member-member sahabat-sahabat bermasalah, bagi tahu je. Saya ya, anda kata benda kita boleh settle, kita settlekan dulu. Kalau anda kata tak boleh settle, kita terus bagi tahu anda benda ni tak boleh settle. Ni gearbox. Teruslah. Tapi anda kata barang tu bukan masalah gearbox, benda boleh settle, kita settlekan dulu. Kita cari punca penyakit. Bukan kita nak tukar barang tu, nak tukar barang ni, tukar barang ni, letihlah owner. Mana-mana owner sama aja. Tapi kalau kita nak repair kereta tapi kita tukar semua barang, letih. Owner yang bayar tu, letih. Saya untung, letih. Owner yang letih. Saya datanglah di jam. Nak cari duit lagi, duit bukan senang nak, nak cari. Saya sedang cari duit. Betul-betul bang. Terima kasih kena support bekel saya. Ni alhamdulillah kereta abang ni okey dah ni. Tapi saya rasa nanti macam soket tu abang pergi kedai seseri lah. Pergi seseri cakap dekat dia nak tukar wire lain lah. Sebab wire tu mungkin dia ada shock. Dia ada shock, dia jadi panas belakang tu. Kalau ikut ke dia takkan panas belakang tu. Bila kita tengok belakang tu pergi dengan tangan rasa panas, masuk piuh balik dia putus, wire tu ada masalah. Kalau abang nak kata Android, jarang masalah Android. Tapi boleh cuba tukar wire dulu lah. Tukar wire tengok. Kalau anda kata tukar wire pun sama juga, barulah kita boleh efek dekat Android. Yang tu lah. Sebab kalau isu gearbox, konsensor gearbox tak ada masalah ni. Memang tak ada masalah. Dia punya gearbox abang pun okey, sensor pun okey. Sebab kereta baru lagi. Memang tak ada isu. Tak ada isu kereta masalah gearbox. Yang tu lah. Okey. Minta sama-sama korang boleh like dan share kepada orang ramai. Anda kata pukul kereta arus sajalah. Takut kereta-kereta lain. Tak kira daripada segi kereta masalah apa pun, kita boleh kongsi kepada orang ramai. Kok ada masalah, masalah apa pun daripada segi enjin, boleh je kongsi, tengok daripada saya punya YouTube. Ataupun bermasalah kereta, boleh rojo saya dekat nombor dah tertera. Kita bekel saya belakang Takwa aje. Restoran Mamat Takwa, tamat PSA, boleh kita cari. Boleh kita selesaikan masalah korang semua yang tak settle-settle tu. Kok pergi kedai tu bermasalah, pergi kedai ni pun bermasalah, tak settle juga. Alhamdulillah, insyaAllah kalau anda semua mari dekat bekel kita, kita cuba yang terbaik. Tapi kalau anda kata benda tu dah terlalu teruk, kita tak boleh buat apa, yang tu lah kita boleh terpaksa bagi tahu benda tu dah bergerak, kita kena tukar. Gitu. Okey. Terima kasih kepada menonton. Kita jumpa lagi di next video. Terima kasih kepada Ono yang support Jimotorsport daripada PG lagi jauh. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih kepada menonton.